Sehubungan dengan ini, apabila disebut tentang daya saing negara Malaysia, kita mesti sedar bahawa kita sebenarnya bersaing dan compete untuk global talent, bukan saja Malaysian talent. Sebab Malaysian talent juga menjadi sasaran kepada pasaran dunia, menjadi sasaran kepada negara-negara lain, terutama sekali negara jiran kita yang sentiasa meninjau dan membelik bagaimana orang Malaysia boleh di offer yang begitu sukar ditolak oleh rakyat Malaysia. Kita perlu melihat bagaimana persekitaran baru ini perlu membuat perubahan pada cara kita bertindak. Sehubungan dengan ini juga, ada juga skill-skill tertentu, kemahiran tertentu yang perlu kita bangunkan dan perlu kita pupuk. Umpamanya skill untuk melakukan rundingan, negotiation skills umpamanya. Ini berarti bahawa sebahagian daripada anggota-anggota perkhidmatan awam mesti ada specialisation dalam bidang-bidang tertentu. Dan JPA mesti kenal pasti siapa yang patut ada negotiation skills, siapa patut ada language skills, siapa patut ada communication skills dan berbagai-bagai lagi, supaya dalam perkhidmatan awam ini kita mempunyai barisan anggota-anggota yang bukan sahaja committed dan dedicated tetapi mempunyai ketajaman dalam urusan kerana mereka ada kemahiran yang lebih mendalam dalam bidang-bidang yang tertentu. Saya berdoa JPA akan jadi rakan kongsi yang sentiasa memberi sokongan yang padu pada kerajaan, dan saya mengharapkan sebenarnya bersama-sama dengan kerajaan untuk menentukan segala cita-cita dan impian kita menjadi realiti dan kenyataan.